yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih uh, Tan Sri Yang Dua Saya bagi pihak semua ahli Dewan ingin menyatakan kesyukuran dan tanya pada Tan Sri kerana dia anugerahkan uh, uh Tan Sri hari Sabtu lalu. Ya, Kami Masih. cukup bersyukur dan tanya diucapkan. Saya menyambung rakan saya Menteri Tugas-Tugas Khas Sabah dan Sarawak untuk memberi pencerahan kepada isu-isu dibangkitkan tentang bidang tugas saya di Jabatan Perdana Menteri, Menteri. Pertama, saya ucap terima kasih kepada 42 orang ahli yang berhormat yang telah menyertai perbahasan yang ada kaitan dengan tugas saya khususnya berkaitan dengan hal ekonomi, unit perancang ekonomi. Kita sedia maklum bahawa setiap kementerian akan membuat pengumuman hal-hal terpenci berkaitan peruntukan, agihan akan dijawab oleh menteri masing-masing. Jadi saya akan tumpu kepada hal-hal dasar saja. Ya, setiap luar bandar, hal luar bandar akan dijawab oleh menteri luar bandar, hal usahawan, menteri usahawan. Jadi satu hal, hal dasar saja. Dan kita sudah maklum bahawa pada 18 November yang berhormat menteri kawangan dan kebab penggunaan di Dewan Imbulan ini, saya yakin beliau akan menjawab banyak persoalan yang dibangkitkan termasuklah agihan peruntukan kita di sini banyak membicarakan agihan peruntukan pembangunan yang penting tetapi kadang-kadang kita lupa ada lagi satu komponen yang lebih besar iaitu peruntukan mengurus Umpamanya kerajaan pusat bertanggungjawab untuk beberapa hal pendidikan adalah tanggungjawab 100% kerajaan pusat kesihatan 100% kerajaan pusat ya pertahanan kerajaan pusat uh, polis uh, keselamatan negeri oleh oleh demikian sudah sudah, sudah mestinya lah sebahagian besar peruntukan itu adalah untuk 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 kajian pusat tetapi perbelanjaannya adalah untuk negeri. Jadi Datuk Tan Sri Anwar saya akan uh, menghadkan uh, pencerahan saya kepada hal berkaitan dengan perkara dasar saja, uh, sahaja dan bagi ahli Muhammad yang tak ada dalam dewan saya akan ringkaskan penjelasan tak tak tak, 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 tak akan jelas dengan detail. Uh, ada tujuh perkara yang ada kaitan dengan saya. Yang pertama ialah agihan peruntukan pembangunan. Saya akan beri sedikit lagi pencerahan. Yang kedua ialah berkaitan agenda pemerkas. Yang ketiga ialah usaha-usaha untuk mengurangkan jurang antara negeri yang maju dengan negeri kurang maju termasuklah uh, untuk basmi kemiskinan satu agenda penting yang amat, yang amat pada Perdana Menteri. Yang keempat ya yeah, uh, keseimbangan pembangunan. Uh, yang kelima projek kereta api laju high speed rail Singapore KL Singapore yang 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 keenam ialah Petronas akhir sekali hal Felda. Sebelum saya pergi kepada uh, share detail peruntukan uh, pembangunan ini saya ingin uh, menjelaskan bahawa dalam kerajaan kita ada apa dipanggil agensi pusat ataupun bahasa Inggeris central agencies mana kerja-kerja kementerian ini merentasi semua kementerian. Ini termasuklah Kementerian Kewangan ya yang kuasa yang cukup besar. Dan peranannya menteri semua kementerian dipanggil central agency. Hal-hal perjawatan, umpamanya JPA, hal-hal ya, berkaitan pendigitalan dan juga uh, hal berkaitan berkatan uh, pentad, uh, pentad, uh, memodernkan pentadbiran awam. Mampu hal-hal pembangunan ialah IPU. Ialah antara empat agensi pusat. Jadi IPU adalah salah sebuah daripada empat agensi pusat yang bertanggungjawab. Kami tanggungjawab utama ialah uh, untuk menimbangkan uh, peruntukan yang dipohon oleh kementerian-kementerian. Jadi sebagai uh, maklumat yang umum, proses untuk memohon peruntukan ini bermula bulan Mac. Jadi mana-mana peruntukan yang tak diluluskan uh, dalam Dewan ini, sama ada uh, dalam RMK-12 ataupun bajet yang oleh Yang Menteri Keuangan, boleh dimohon uh, semula. Ya, proses bermula bulan, bulan, bulan Mac akan datang. Dan uh, pihak EPU akan uh, mengadarkan uh, surat keliling dan perumunan dibuat secara uh, dalam talian melalui sistem MyProjects. Uh, tempoh masanya March hingga 1 hingga 31 March. Cumanya proses sekarang ialah kita banyak berhubung dengan kementerian. Maknanya kalau hal sekolah, uh, IPU akan dapat perumahan kementerian uh, pendidikan. Kalau hal universiti dapat kementerian pendidikan yang tinggi. Saya sedia maklum bahawa kerja negeri dan Ali Ali mau juga uh, diterima input daripada Ali Muhammad. Ya, yeah. ini antara perkara yang kita dapati dan saya silap urus dengan di Parlimen. Yeah. selain daripada input daripada Kementerian, ramai ahli berhormat inginkan input itu datang juga dari, ahli parlimen. Saya banyak pergi ke negeri semalam saya bersama yang, yang menteri, menteri Besar menteri. Johor umpamanya. Yang Jadi ada, menteri. Ada, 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 negeri, ada negeri mohon supaya uh, input negeri diberi oleh perpahatian. Yang Umat Menteri. Saya, ya, Allah, saya bagi Boleh, saya dua minit. Dan uh, uh, maknanya itu keadaan sekarang. Keadaan sekarang kita ada banyak libat urus RMK12 600 libat urus ada ahli parlimen ada adun ada kerajaan negeri tetapi apa yang kita uh, kutip daripada uh, maklum balas di bawah ialah ahli parlimen dan kerajaan negeri ingin dilibatkan dengan lebih intensif lagi kita ambil perhatian perkara itu dan uh, sebarang penambahbaikan akan kita buat dalam cycle tahun depan yang bermula bulan Mei sila pengarah Terima kasih Yang Berhormat. Saya tertarik dengan kenyataan uh, mukadimah pembukaan Yang Berhormat eh tentang pendekatan dasar oleh kerajaan dan juga disebut tentang kemungkinan eh memohon semula kalau bajet tidak uh, memenuhi kepada permohonan untuk tahun 2022. Jadi soalan saya pada Yang Berhormat, rata-rata uh, saya mendengar banyak bercakap tentang bank data eh uh, data bank supaya pendekatan ekonomi pembangunan kerajaan pusat itu dapat dinilai dengan kehendak daripada ahli parlimen daripada uh, bottom up bukan daripada uh, up to bottom terima kasih yang berhormat menteri pandangan yang berhormat menteri ya Si, uh, kita sudah maklum sudah ada beberapa urus di parlimen dan juga di di kafeteria dan kita jumpa dengan ahli-ahli ahli ahli parlimen yang saya nak tekankan sekali lagi kita mengambil kira pandangan tersebut dan insyaAllah kita akan mengubah suai pendekatan tetapi pendekatan yang digunakan sebelum ini yang berfokus kementerian akan teruskan ya? uh, cumanya kita akan tambah baik dengan lihat juga kepada perubahan daripada ahli-ahli parlimen Yang bermakna Menteri soalan saya yang Bumat setuju tak kalau kita wujudkan kita, satu kita, bank data saya, terima kasih kita, kita, kita setuju untuk tambah baik dan bank data ini uh, kita kita memang uh, dah ada my project ini yang yang merupakan platform untuk kita, untuk menerima permohonan projek uh, merupakan datalah uh, data lah data bank dalam uh, apabila kita uh, terima permohonan projek semuanya masuk dalam my project jadi kita akan fikir kepada bagaimana input daripada ahli parlimen dapat diambil kira dalam kita menimbangkan projek saya nak jelaskan juga bahawa sebelum ini apabila kerajaan menimbangkan projek untuk rancangan lima tahun ianya untuk lima tahun sehinggalah rancangan Malaysia ke sepuluh 10 ni bermula 2011 sehingga 2015 ya 11 2016 sehingga 2020 sekarang 12 jadi sebelum uh, rancangan Malaysia ke-10 makna 1 hingga 9 atas yang betul yang betul kaedah kita ialah untuk menetap satu jumlah untuk 5 tahun projeknya nak buatnya universiti hospital mana di awal formula, di, awal uh, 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 diperkenalkan plan itu ditetapkan ya untuk 5 tahun jumlah peruntukan dan projek tetapi bermula rancangan Malaysia ke-10 Ya, bermula 2011 kita dah ubah panggil rolling plan setiap tahun ya dulu lima tahun tak boleh berubah dah tak tak, tak, tak dapat berbuka, kecuali dalam kajian seru pengal sekarang ini mengambil kira pandangan rakyat ya dia lebih anjal lebih fleksibel di mana kerajaan menimbangkan setiap tahun jadi maknanya itu saya katakan tadi mana-mana yang tidak dipertimbangkan akan boleh dipohon lagi cumanya sudah pasti tertakluk kepada kemampuan ke kewangan ini kita sedia maklum dalam keadaan covid ini kerajaan menghadapi kekangan kewangan banyak permohonan ya ada kata anak tiri ya saya ingat ya guna anak tiri mungkin kota belok ada beberapa anak tiri ya jadi kita semua keluarga Malaysia ya keluarga Malaysia tak ada anak tiri anak kanan semua kita semua satu keluarga satu keluarga sudah pastilah dalam satu tangsiun yang kita federation kita persekutuan kita adik beradik keluarga ya keluarga besar maka dalam selaras dengan prinsip keluarga yang keluarga yang berada itu biasanya membantu keluarga kurang berada. Jadi negeri-negeri yang kurang maju, kalau diamalkan carangan yang disarankan di, oleh Muhammad, di mana hasil dikutip oleh sebuah negeri, semua yang dihantar negeri berkenaan, maka negeri macam Kelantan ataupun Perlis atau Kedah aa, tidak akan tidak akan. Oleh itu, dalam dalam semangat Keluarga besar dalam semangat kompromi give and take dalam semangat Mereka untuk merapatkan uh, jurang. Jadi kalau, sikit, kita, kalau kita nak orang mengajar saya kembali. Ya. Semangat, insyaAllah Jadi dalam konteks untuk merapatkan merapat, jurang kita ambil perhatian kita satu federation kita keluarga yang besar maka yang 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 kaya itu yang lebih berada menolong yang yang kurang berada. Kalau tidak sampai bila-bila kita akan uh, jurang yang akan uh, besar. Oleh itulah kali pertama dalam sejarah seperti sebut rakan saya Menteri Tugas Khas tadi kita ada satu bab khusus dalam RMK 12 bab 7 di mana di, diperincikan keperluan khusus untuk Sabah dan kerajaan sudah menubuhkan majlis khas dan ada jawatan kuasa, empat jawatan kuasa. Saya fokuskan jawatan yang sosio ekonomi. Saya amat amat prihatin dan tahu keperluan di Sabah. Ya. Pembentangan daripada sekolah daif, hospital daif, jalan raya, internet dan lain itu. Kalau dulu mungkin ya, perhatian diberikan itu memang banyak juga. Tapi kali ini saya nak, -nak beri jaminan bahawa kerajaan ini ya, memang faham sangat keperluan Sabah dan Sarawak. Dan, dan kita cuba saya baik. Cumanya sekali lagi dua perkara yang pertama tertakluk kepada Uh, kewangan, keputusan kewangan. Apapun yang EPU uh, perakukan, uh, tertakluk kepada Kementerian Kewangan. Kalau kita lihat kepada kemampuan negara secara keseluruhan, ya. itu yang pertama. Yang keduanya, tertakluk juga kepada hasrat kita untuk merapatkan jurang, untuk berkongsi kekayaan negara ini di kalangan negeri-negeri dalam Malaysia, dalam konteks keluarga Malaysia. Sila, Terima kasih yang berhormat menteri dengan apa yang telah disebutkan sebentar tadi. Saya ingin maklumkan kepada yang berhormat menteri, kita minta minta penjelasan berkenaan dengan soal anak tiri. Kita kita sebut ini dalam konteks tadi yang berhormat menteri tentang uh, negeri kaya, kena membantu negeri yang miskin. Ya kita tahu sahabat ini negeri yang kaya. Persoalan yang yang, yang menyebabkan, bukan saya saya, bukan daripada pembangkang saja yang menyuarakan perkara ini yang berhormat menteri. Daripada blok kerajaan juga menyuarakan perkara yang sama tentang ketidakadilan tentang isu contohnya kawasan Kota Marudu sendiri di antara 10 negeri yang termiskin di Malaysia daripada 10 daerah yang termiskin di Malaysia 8 datang daripada negeri sama jadi kalau yang bapa menteri sebutkan tentang yang kaya kena berkongsi dengan yang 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 miskin. Saya ingin jelaskan di sini bahawa kita hanya menuntut hak kita sebagaimana yang tertulis di dalam perjanjian Malaysia tahun 1963. Kita tidak ingin kacau hak-hak uh, ataupun sumber daripada negeri-negeri yang lain. Kita cuma minta hak kita sebagaimana yang tertulis di dalam perjanjian itu. Tapi persoalan dia yang bawa menteri sekarang ini sudah 58 tahun Malaysia dibentuk. Sabah masih lagi, walaupun sumbernya kaya, negerinya kaya, rakyat yang termiskin ada di Sabah. Lapan daerah termasuk kota Marudu. merupakan daerah yang termiskin. Jadi inilah saya minta kalau boleh Bapak Menteri perbetulkan sedikit. Sebab itu kita minta agar satu transformasi daripada kerajaan agar empower kerajaan negeri. Agar peruntukan yang sedia ada, saya tidak mau sebut sentulah tentang sama ada 5 bilion yang diberikan kepada Sabah itu selaras ataupun sepatutnya. Tetapi kita bermula dahulu dengan isu penurunan kuasa. 5 bilion yang diberikan oleh kerajaan pusat setiap tahun tidak habis dibelanjakan yang Bapak menteri. Dan kalau boleh juga mungkin dalam dalam sidang ini saya ingin bertanya. Kalau boleh daripada 5 bilion yang diperuntukkan sejak 5 tahun ke belakang berapa peratus projek-projek uh, itu ataupun duit itu dibelanjakan sepenuhnya. Terima kasih. Yang Bapak menteri Saya kan? saya satu tunggu dulu. jangan pasal masa 3 minit eh kita sambung nah, dua setengah uh, insyaallah. Uh, yang pertamanya berkaitan hak tadi diterangkan rakan saya menteri Sabah Sarawak ya kerajaan pusat sudah memberi jaminan melalui uh, majlis khas ya telah beberapa lima syarat diadakan dan ada kemajuan ya ada kemajuan kita harus akui bahawa majlis khas ini telah mencapai beberapa kemajuan tak sampai satu 100% tapi banyak kemajuan juga jadi hal-hal yang sebut oleh Yang Berhormat tadi boleh kita bangkitkan di sana secara uh, uh, apa tu uh, tulus secara objektif ya uh, tanpa emosi ya Uh, dan ini kita platform ini kita ada tanggung kuasa pilihan di parlimen banyak ruang di parlimen ada majlis ada waktu-waktu kabinet ada jadi okay, yang boleh tambah sedikit pada, pada, kalau boleh kita minta dalam parlimen ini agar direkodkan ataupun diberikan maklumat ini dalam 5 tahun ke belakang tidak payah terlalu jauh lah 58 tahun ke belakang 5 tahun ke belakang daripada setiap tahun perbelanjaan yang diberikan oleh kerajaan pusat kepada negeri Sabah berapa peratus pelaksanaan yang lengkap sebab kita tahu dalam RMK11 yang buang uh, Menteri, kita pun tahu telah di, diumumkan uh, sewaktu pembentangan baru-baru ini, 71% daripada RMK11 projek-projek tidak dapat dilaksanakan terpaksa di carry forward ke RMK12 jadi sebab itu, saya ingin tanya di dalam Dewan Yang Mulia ini, dalam 5 tahun kebelakang, boleh tidak yang Bumak Menteri senaraikan kepada kita berapa peratus projek-projek ataupun peruntukan itu yang 100% dibelanjakan di, di sepenuhnya, terima kasih Uh, InsyaAllah uh, Atas yang ada uh, Antara sebab Kelabatan projek Sini maklum Menteri Kanan Kerja Raya Dan semua menteri-menteri Yang berhormat uh, menteri Berkongsi dengan kita uh, Sebab-sebabnya Antaranya ialah Masalah tanah Masalah kontraktor Ya uh, Menteri uh, Kanan Kerja Raya uh, Dua hari lepas Yang berhormat menteri Yang berhormat menteri 15, Sikit uh, yang Sakit menteri. menjadi sahabat ya. Jadi Beli ini adalah Sebab-sebab pelabatan projek Ini pasal ada satu minit lagi Ya Bapak Saya nak tanya Pertamanya Uh, bila tarik mula ditubuhkan jatuhan kuasa khas yang yang Bapak Menteri sebut tadi dan uh, bolehkah yang Bapak Menteri saya tahu men, bukan Menteri JKR tapi peruntukan dijaga. Kenapa masalah berlaku yang uh, kita punya fan Borneo new tu uh, uh, apa namanya terganggu? Disebabkan apa tu ya? Sikit Menteri. Kalau makan. Ya, nanti itu. Kalau Yang saya jawab ini teruskan. Jam 2.30. Ya. Jadi Pen Borneo ni kita kita tahulah ada dua dua bahagian. Ya satu Sabah, satu Sarawak. Menteri Kanan Kerja Raja dah bagi, bagi penjelasan banyak kali. Baru ni, yang mahu Menteri ke, <laughs> ke, ke Sabah untuk melancarkan 3-4 package yang kosnya kira-kira uh, 800 juta ringgit. Ia ada kaitan dengan perubahan pendekatan. Ya? Kita sedia maklum dan itu terkendala setahun. Ada juga masalah-masalah pada, pada, ini bukan bukan hal itu sebab saya kata tadi, hal terkenci akan dijawab oleh Menteri Perkenaan. Saya, hadasa, ya sepanjang pengetahuan saya, yang pertama ialah bila berlaku perubahan kerajaan, pendekatan baru untuk melaksanakan uh, Pembonio pen, pen bahagian Sabah, ini antara sebabnya. Yang kedua ialah uh, prestasi beberapa kontraktor yang tidak memuaskan. Itu sebabnya kalau kita lihat uh, pen bonio, bonio, uh, Sarawak dengan Pembonio Sabah itu banyak beza di segi, uh, di segi prestasinya saya kira Tan yang tuan cukup resahkan ini kita berehat dulu. Kita sambung jam 2.30. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Um, oleh kerana masa telah pukul 1 tengah hari, maka saya tangguhkan